Rasulullah SAW, keluarganya dan para sahabatnya, kedua bapa kita dan semua muslimin dan muslimat di dunia dan di akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bagi meneruskan majlis, saya dengan penuh takzim mempersilakan Al-Fadhil Ustaz memulakan majlis dengan segala hormatnya. Dipersilakan Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wahai kamu orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yang saya hormati sah pentadbiran Gema Nur Iman, yang saya muliakan ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua, sihat ke? Alhamdulillah. Pertama dan selamanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin dan kasih sayangnya dapat kita bersama pada hari ini, hari Jumaat, iaitu Sayyidul Ayyam, dan juga hari yang penuh dengan keberkatan. Alhamdulillah. Maka hari ini juga seperti mana sebelum-sebelum ini, saya mengatakan bahawasanya dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kita banyakkan berdoa pada waktu selepas asar. Kerana adalah tempat mustajab yang mana doa-doa kita tidak akan ditolak, bahkan akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Dan maka ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita angkat tangan sama-sama dan kita berdoa kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa adik-beradik kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa saudara mara kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa jiran-jiran kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kaum muslimin dan muslimat, sama ada yang hidup ataupun telah meninggal dunia, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman Rahim, kumpulkan kami semua, ya Allah. Yang mana hari ini mereka yang masuk dalam kuliah Gema Nur Iman ataupun yang berniat untuk masuk tetapi tidak ada kesempatan, kumpulkan kami, ya Allah, di dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, luaskan rezeki kami, ya Allah. Tambahkanlah rezeki kami, ya Allah. Bukakanlah pintu rezeki kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika di antara kami, ya Allah, yang sedang sakit, ya Allah, maka sembuhkanlah, ya Allah. Ya Allah, jika di antara kami yang sedang sakit, ya Allah, maka sembuhkanlah, ya Allah. Jika di antara kami, ya Allah, dan di luar sana, ya Allah, yang sedang menghadapi sakit yang amat teruk, ya Allah, maka Kau sembuhkanlah, ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika di antara kami yang sedang berada dalam masalah yang berat, Ya Allah, maka kau permudahkanlah, Ya Allah. Kau selesaikanlah masalah itu, Ya Allah. Dan kembalikanlah dengan ketaatan kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jadikanlah kami, Ya Allah, anak-anak kami, keturunan kami, orang-orang yang saleh. Orang-orang yang saleh. Ya Allah, jadikan anak-anak kami, Ya Allah, anak yang memberi manfaat kepada kami, Ya Allah, di hari akhirat, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jika di antara kami, Ya Allah, yang bakal bertemu denganmu, Ya Allah, maka matikan kami, Ya Allah, dalam keadaan yang baik, Ya Allah. Jauhkanlah kami, Ya Allah, daripada mati yang tidak baik. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Jadikan kami ahli syurga, Ya Allah. Jauhkanlah kami daripada neraka-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Berikanlah kemudahan buat tim Gema Nur Iman agar terus dapat memberi kami input-input dan majlis-majlis yang baik untuk kami dapat manfaat. Jadikanlah Gema Nur Iman, Ya Allah, salah satu medium untuk kami mendapatkan ilmu agama di mana-mana sahaja, Ya Allah. Ya Allah, kau kurniakanlah kepada mereka pahala, kepada tim Gema Nur Iman yang banyak berusaha mengadakan majlis-majlis sedemikian, Ya Allah, untuk memberi manfaat kepada kami yang mendengar, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallah minkum minna wa minkum taqabbal ya amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Terima kasih kepada ibu-ibu semua yang mendengar, yang sanggup mengaminkan. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah beri sihat pada kita. Mudah-mudahan kita semua mendapat apa yang diinginkan dan distajabkan doa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah, kita masuk pada muka surat 142. 142, muka surat 142, pertemuan para arwah dan dialog di antara mereka. Apa maksudnya? Arwah-arwah yang telah meninggal dunia. Macam tok kita, macam ayah kita, macam saudara mara kita. Siapa lagi tuan-tuan? Yang telah pergi meninggalkan kita. Ada orang bertanya, adakah kita akan bertemu dengan mereka? Ya. Tetapi dengan syarat mereka ini adalah mereka yang diberikan nikmat dan dijauhkan daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertemuan yang dimaksudkan adalah seolah-olah seperti mana lama tidak pulang ke kampung. Akhirnya bertemu siapa? Ke alam barzakh, dan pertemuan itu pertemuan yang mengatakan pertemuan yang dirindui, tetapi dengan syarat orang yang kita ingin temui itu bukanlah mereka yang diazab di dalam kubur. Begitu juga dengan kita. Kalau kita terlepas daripada azab kubur, maka kita akan dapat bertemu dengan arwah-arwah yang mana mereka ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu, adakah kita bertemu? Ya, mudah-mudahan. Sebab itu, bila mana kita dengar sahabat kita meninggal, kalau kita mendengar kawan-kawan kita meninggal, pergilah dulu sahabatku, pergilah dulu teman-temanku. InsyaAllah, satu hari kita akan bertemu kembali. Kan kita selalu dengar ayat ni kan tuan-tuan. Selamat berehat sahabatku, suatu hari nanti kami akan menyusulimu. Adakah bermakna kita tidak akan bertemu dengan mereka? Selalunya begitulah. Selalunya kalau kita tak belajar, kita tak faham, kita taklah ketahui benda tu. Tapi sebenarnya kita akan bertemu. Tapi dengan syarat, di antara keduanya dibebaskan Allah daripada seksa dalam kubur. Contoh. Bermakna apa tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bermakna apa? Kita walaupun pada asal kita sendiri tak pernah menjangkakan pertemuan tersebut. Tetapi bila mana sesuatu yang telah kita ketahui,
Makna saya akan bertemu dengan seorang yang telah meninggal dunia. Tuan-tuan dan dirahmati Allah. Dia kata, ustaz berlaku? Ya, sebab disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa katanya? Abu Ayyub Al-Ansari menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Kata Nabi, apa kata Nabi, tuan-tuan yang dirahmati Allah? Sesungguhnya, jika nyawa orang mukmin dicabut, muka surat 142. Sesungguhnya jika nyawa orang mukmin dicabut, dia disambut oleh ahli rahmat dari kalangan hamba-hamba Allah. Ahli rahmatnya apa? Ahli yang Allah Ta'ala rahmati kematian mereka. Sebab tu, bila orang meninggal, apakah ayat kita? Kita baca Al-Fatihah, semoga rohnya dicucuri rahmat. Dicucuri rahmat ke atasnya. Semoga rohnya ditempatkan bersama dengan orang-orang yang beriman. Nampak? Tempatnya orang yang dicuci rahmat itu, tempatnya orang beriman itu, akan disebutkan sebagai hamba-hamba Allah yang disebut sebagai ahli rahmat. Siapa? Mati mereka dalam keadaan husnul khatimah. Mati mereka dalam keadaan Allah muliakan mereka. Nampak, tuan-tuan? Makna mudah-mudahan suatu hari nanti kita mati, tuan-tuan, kita di kalangan ahli rahmat. Setelah kita dimatikan, setelah kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Al-Abu Ayyub Ansari, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya jika nyawa orang mukmin dicabut, dia disambut oleh ahli rahmat dari kalangan hamba-hamba Allah. Maknanya mukmin-mukmin dipanggil ahli rahmat ini akan disambut. Mereka, ruh mereka oleh orang-orang mukmin. Sebagaimana kata Rasulullah SAW, mereka menyambut pembawa berita gembira dari dunia. Mereka lalu berkata, lihatlah sahabat kalian itu beristirahat setelah sebelumnya dia berada dalam kesusahan. Maknanya apa? Diperlihatkan mereka itu sedang berehat. Siapa, tuan-tuan? Ahli rahmat tadi. Setelah mereka berada pada kesusahan. Kesusahan yang dimaksudkan itu apa, tuan-tuan? Apabila duduk ke atas dunia ni susah, tuan-tuan. Memang susah. Kenapa kata susah? Macam-macam nak kena fikir, tuan-tuan. Duduk ke atas dunia ni susah. Bukan senang. Nak taat ada kalanya susah. Nak buat baik ada kalanya susah. Nak istiqamah ada kalanya susah, tuan-tuan. Nampak tak? Ni kita sebut satu perjalanan. Bagaimana duduk ke atas dunia ni, tuan-tuan. Penuh dengan ujian. Penuh dengan kesusahan. Sebab itu kata almarhum Datuk Ismail Kamu, dunia bukan tempat untuk kita rehat. Dunia adalah tempat untuk kita ibadah. Tempat sebenar-benar untuk kita berehat adalah apa, tuan-tuan? Iaitu ketika mana dalam kubur. Sebab tu disebutkan Rasulullah, lihatlah sahabat kalian itu beristirahat. Bermakna mereka ni telah pun berehat daripada kesusahan dunia. Makna setelah mereka meninggal ni, tidak ada disuruh lagi kepada mereka untuk berlaku taat. Sebab taat itu hanya di atas dunia. Setelah kematian, takkan kamu terikat lagi dengan hukum Allah. Faham? Kata ustaz, betul. Ya. Sebab tu kalau kita kata, orang yang dibangkitkan di hari kiamat, tuan-tuan, adalah dalam keadaan mereka bertelanjang. Kalau hukum di atas dunia, mana boleh kita telanjang? Tetapi maknanya hukum aturan Allah itu di atas dunia, memang susah kita nak ikut, tuan-tuan. Tapi istirahat dia bila dalam kubur. Kita nak pakai tudung ke tak nak pakai tudung. Ada orang kata, malah ustaz pakai tudung. Saya kata, kenapa malah? Panah. Rosak kulit kepala. Apa susah? Kalau kita pakai tudung, takut rosak kulit kepala, pakai shampoo Sangsuk. Ataupun pakailah shampoo Rejoice. Ataupun pakai shampoo Safi Rania Gold. Ataupun shampoo agar kulit kita
tidak usah ketika mana pakai tudung. Ada orang kata, Ustaz, kelakar nak pakai baju labu-labu, longgar-longgar. Ya, memang orang kata, Ustaz, kalau pakai itu tak menjadi perhatian. Ya, perempuan itu bukan untuk dilihat. Kerana itu perempuan itu tempatnya, tuan-tuan, adalah pada hati suaminya untuk dilihat. Bukan untuk orang lain. Ada orang kata, Ustaz, payah nak solat. Kenapa payah nak solat? Ialah kadang-kadang ada urusan. Ada kalanya nak buat ni dah kena solat. Kamu lupa sebenarnya solat itu yang mudahkan kamu. Memang susah bagi ahli yang kata nak jauh rahmat daripada Allah. Memang susah untuk ikut aturan Allah di atas dunia. Betul tuan-tuan? Lah kena solat ke? Lah kena tutup aurat ke? Alah tak boleh campur-campur ke? Alah tak boleh parti ke? Oh, parti tu parti. Parti campur laki perempuan. I know you want me. You know I want you. I know you want me. Tuan. Duduk sama-sama. Masya Allah. Tabarakallah. Duduk minum arak. Tak boleh enjoy lah macam ni, Ustaz. Islam is very rigorous, kata. Allah. Memang susah. Tetapi manfaatnya setelah mati. Kalau kita tanya pada orang-orang agama yang lain, tuan-tuan. Saya pernah tanya satu orang Cina. Cina ni mu'alaf. Dia kata. Saya kata, what you are in our life, in your life, after you convert to Islam, I speak English to her. Okay, I speaking. What you think about religion? What a different your religion with Islam? Can you explain to me before you convert to Islam? I'm speaking. Jangan ingat Ustaz tak tahu speaking. Tuan-tuan. I'm speaking. Okay, speaking. You just listen what I say. Just I say to her. Just then you say, firstly, my religion cannot not believe life after that. Maknanya setelah kematian, dia kata apa? My religion. Dia kata agama terdahulu tidak mempercayai kehidupan setelah mati. That's something dalam kehidupan kita. Dan dia kata apa? Life must go on. Must enjoy. Because we live in this world only one time. Not many times. She said that to me. So, I asking her, so why you convert Islam? If you want enjoy, every day enjoy, every time you want enjoy, why you convert to Islam? Why you convert? Because I want to know how my journey in our life. Wow, insyaAllah. How my, dia kata apa? How do something to my life. Dan bila cakap tu, dia kata, when I convert in Islam, right now I understand. Islam is the way of life. Islam, the way of life. Teach me how to live. Tell me how to be a good person. In English, just say to me, wow, it's stuck in my life. But sometimes, you kata, Islam, teach me, understand me, tell me how to live. In another religion, cannot say that. Only enjoy, only how to make your life happy, and do what you want to do. Masya Allah, Masya Allah, Barakallah, Barakallah, Masya Allah. He said to me, she said to me, Masya Allah, Tabarakallah. If you cannot understand, please, Bonda Moda, give a subtitle. Subtitle to translate my English. Masya Allah, Masya Allah. Okay, tuan-tuan. Bermakna dekat sini, tuan-tuan, dipahamkan kepada kita.
Islam cara hidup. Dulu dia kata apa? Tak ada kehidupan setelah mati. Masya Allah. Maka rupanya dia masuk Islam, tuan-tuan. Tuan-tuan. Don't lie to me. I know my English so broken. I just want to learn how to speak. Just say, oh, I understand what you say. Okay? Masya Allah, tabarakallah. Okay, baik. Masya Allah, tabarakallah. Okay, baik. Just, waktu tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Masya Allah, tabarakallah. Bermakna, dia kata, rupanya, selama dia duduk pada agama dia tak ada alam tentang kenalah gurau-gurau sikit, janganlah muka stres sangat. Tuan-tuan. Dia ajar rupanya Islam ni bagi tahu rupanya ada kehidupan selepas mati. Dia sendiri tak tahu. Setelah dia masuk Islam, rupanya agama dia dulu, tuan-tuan, tak tunjuk cara bagaimana nak jadi a good person. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu, memang akan alami kepayahan ketika mana hidup di atas dunia. Tetapi, setelah kematian adalah tempat kita istirahat. Bila kita istirahat, kita akan rasa tenang ketika mana dalam kubur. Taat itu berlaku di dunia. Tetapi setelah mati dalam kubur, tidak ada ketaatan yang disuruh, melainkan pembalasan yang diberikan. Wallahu a'lam. Itu dan wahdi Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah. Okey, baik. Dan setelah itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tunjuk pada orang tu, tuan-tuan. Katanya apa? Nabi kata apa? Inilah tempat mereka istirahat setelah kepenatan di dunia. Mereka kemudian bertanya kepadanya. Masya Allah, tabarakallah. Mereka kemudian bertanya kepadanya, apakah yang dikerjakan fulan dan fulanah sekarang? Apakah dia sudah menikah? Maknanya, tuan-tuan, bila kita meninggal, hak yang meninggal sebelum kita tu, dia ni orang baik, tuan-tuan. Dia ni orang baik. Dia ni orang baik. Dan kita pula meninggal, insya-Allah kita pun orang baik. Insya-Allah, amin. Kita jumpa dia, nanti dan tuan-tuan, dia akan tanya. Dia akan tanya kepada kita. Apa ditanya, tuan-tuan? Apa yang dikerjakan fulan dan fulanah sekarang? Contoh paling mudah, tuan-tuan. Pada bulan 1 yang lalu, pada bulan 11 tahun 2022, Kekanda Amnira, contoh telah kembali ke rahmatullah. Contoh bulan 12 lalu, mana tak matilah. Dan bonda moda setelah itu. Setelah itulah. Dan bonda Azrina pun setelah itu, contoh-contoh. Maka Kekanda Amira, bonda Azrina, bonda moda meninggal. Masya Allah, tabarakallah. Maka kalau mereka ini mukmin, Kekanda Amira tadi yang telah mendahului mereka, telah mendapat nikmat, di saat kehadiran bonda moda sama bonda Azrina, maka di saat itu mereka akan berkumpul di satu tempat. Dan pertanyaan itu akan dikatakan oleh Rasulullah SAW, akan tanya bahasanya Amnira ni, tadi Kekanda Amnira ini, akan kata kepada bonda moda sama bonda Azrina, apa yang dikerjakan si fulanah dan fulanah sekarang? Mereka akan tanya, apakah yang terjadi setelah aku meninggal? Faham? Umpama pertemuan itu pertemuan yang dah lama tak bertemu. Dan di sana seolah-olah, kata ulama, perbincangan seolah kita duduk di kedai kopi ataupun kita balik kampung. Kalau contoh, kita dah lama tak balik kampung. Kita pun pergi balik kampung, tuan-tuan. Bila balik kampung, kita pun sembang dengan orang kampung. Ya Allah, Amnira, apa khabar? Sihat ke? Sihat. Kenapa makcik? Ni makcik nak tanya, anak darah hang tu sekarang umur dah berapa?
Lah ni dia kerja ke dia buat apa? Masya Allah, tabarakallah. Dia tanya satu persatu. Anak hang tu dah kahwin ke belum? Dia tanya nanti. Seolah kita pulang ke kampung akan dipersoalkan kepada kita berbagai-bagai. Antara soalannya, adakah yang dikerjakan fulan dan fulanah sekarang? Dan apakah dia sudah menikahi? Ataupun adakah dia dah bernikah? Maknanya tuan-tuan, dia akan tanya apa yang terjadi setelah dia mati. Adakah Ustaz Zukri dah kahwin lagi? Contoh. Nah, marah. Mana tuan-tuan? Adakah Ustaz Zukri dah kahwin lagi? Contoh, kan? Dia akan tanya, anak orang tu dah kahwin? Yang si fulan tu dah buat? Si fulana dah kahwin? Makna pertemuan itu akan seperti mana pertemuan kerinduan bagi orang mukmin yang bertemu dengan orang mukmin. Sebab itu bersahabat dengan orang yang baik, maka tempat kita adalah tempat yang baik. The circle, environment yang kita wujudkan dalam hidup kita, mudah-mudahan kita akan bersama dengan orang tersebut. Masya Allah, tabarakallah. Maknanya nak bagi tahu pada kita, kalau kita ni satu golongan yang baik, walaupun terpisah di dunia, satu hari nanti kita akan jumpa di dalam alam barzah, insya-Allah, tuan-tuan. Faham? Makna kita jumpa. Contohlah kan, kalau kita nak faham contoh. Macam saya muda, Bonda Nur ini sekarang dah 61. Contohlah. Saya usia 32. Kalaulah ditakdirkan Allah, contohkan. Bonda Nur ini pergi dahulu. Adakah saya tak akan bertemu dengan Bonda Nur ini? Bertemu. Tetapi di alam barzah. Dengan syarat, Bonda Nur ini termasuk golongan mukmin, saya pun termasuk golongan mukmin. Lepas tu dia akan bercerita. Bila saya datang saja, disambut oleh orang-orang ahli rahmat tadi, dia tanya, Zukri, macam mana anak dah kahwin ke belum? Yang anak cucu-cucu bonda yang 3 orang tu macam mana? Dia tanya, tuan-tuan. Istilah pertemuan yang amat indah. Ketika mana berlakunya, Masya Allah, tabarakallah, pertemuan ruh orang yang baik. Masya Allah, tabarakallah. Simbang macam kat atas dunia. Cuma tak ada kopi lah. Tak ada kopi 343. Tak ada lah kuih bahulu. Tak ada lah Maggi goreng. Tak ada lah. Kita sembang saja. Tapi tak boleh lah Bonda Nur ini kata, Ustaz ada. Kita buat kuliah duha boleh? Mana boleh buat kuliah duha kat sana? Tuan-tuan, kat dalam alam barzah mana ada Google Meet? Tuan-tuan, handphone pun tak ada. Macam mana nak buat Google Meet? Tak boleh. Kita duk sembang saja. Masya Allah. Makna sembang-sembang benda perkara yang dah lama kita tak jumpa. Dan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika mereka bertanya mengenai seseorang yang sudah meninggal sebelum dia menjawab, dia itu sudah meninggal sebelumku. Maknanya contoh Bonda Nur ini akan tanya saya, Ustaz Zukri, ingat tak kita punya kawan jemaah? Siapa namanya? Bonda Azrina, Bonda Moda, Bonda Hasna, Bonda Rosniati, Bonda Masroha, apa lagi? Bonda Hasia, Bonda Hasnas, Ceha, yang mereka itu setelah aku meninggal dunia, bagaimana keadaan mereka? Adakah mereka masih di atas kehidupan dunia? Maka saya pun berkata bahawa sebelum saya meninggal, Bonda Nur ini, yang Bonda tanyakan mereka tadi, mereka telah meninggal dunia. Mereka telah meninggal dunia. Makna Bonda Nur ini akan tanya orang-orang yang bersama dengannya, orang-orang yang mengajak padanya kebaikan, orang yang sentiasa menjadikan sahabat mengingatkan akhirat, akan dipertanyakan soalan tersebut kepadanya. Bonda tu sekarang buat apa setelah Bonda meninggal, apa yang mereka buat? Contoh yang baik kita faham. Maka saya pun kata, minta maaflah Bonda Nur ini, Bonda Hasnas, Cik Ha, Bonda Ros,
Bonda Masroha, semuanya telah pun meninggal dunia. Istilahnya begitu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah mendengar berita itu, mereka yang meninggal dunia, ahli rahmat tadi pun akan mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia dibawa ke tempat kembalinya, neraka Hawiyah, seburuk-buruk tempat kembali. Bermakna tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tuan-tuan. Bermakna orang yang meninggal sebelum saya bunuh ini, maka kata Rasulullah, mereka itu berada di Hawiyah, dalam neraka. Kenapa bonda ini terfikir, kalau mereka itu sudah meninggal dunia, kenapa mereka tak bersama dengan kita? Sedangkan mereka adalah satu orang yang menghidupkan gemah nur iman. Ada kalanya mereka itu adalah sahabat yang mengingatkan kita di hari akhirat. Maknanya dia sembang-sembang, tuan-tuan. Seronoklah, tuan-tuan. Seronok jadi orang baik. Kita doa mudah-mudahan satu hari semua seluruh gemah nur iman, bila Allah ambil kita satu hari, semua kita bertemu. Kita buat majlis ilmu dalam tu. Tuan-tuan. Kita berkumpul ramai-ramai. Sembang lagu mana? Sembanglah, tuan-tuan. Nak sembang, tuan-tuan. InsyaAllah, tuan-tuan. Seronok, tuan-tuan. Maka, kata Rasulullah SAW, sesungguhnya amal-amal kalian diserahkan kepada kaum kerabat dan keluarga kalian yang berada di akhirat. Jika berupa amal kebaikan, mereka akan merasa bahagia dan berkata, Ya Allah, ini adalah kemuliaan dan rahmat-Mu. Oleh kerana itu, sempurnakanlah nikmat-Mu itu kepadanya, serta wafatkanlah dia dalam keadaan tersebut. Nampak, tuan-tuan? Diserahkan amal-amal kita pada kaum kerabat dan keluarga kalian yang telah berada di akhirat. Ditunjuk amal kita yang masih hidup. Maka kalau kita ni masih hidup, amal kita baik, maka arwah-arwah tadi mendoakan kepada kita dengan doa, Ya Allah, ini adalah kemuliaan dan rahmat. Oleh kerana itu, sempurnakanlah nikmat-Mu itu kepadanya, serta wafatkanlah dia dalam amal tersebut. Diperlihatkan pula kepada mereka amal keburukan, sehingga mereka berucap, Ya Allah, ilhamilah dia amal saleh yang Engkau redai dan jadikannya dekat denganmu. Masya Allah, tabarakallah. Kalau diperlihatkan bahawasanya si fulan yang masih hidup itu melakukan sesuatu yang amat buruk, maka berdoalah para arwah, Ya Allah, ilhamilah dia amal soleh yang Engkau redai dan jadikannya dekat denganmu. Masya Allah, tabarakallah. Yang mana sebab sahabat kita yang ingatkan akhirat tadi, yang di mana teman-teman kita yang duduk sekali dalam gemah nur iman patut bersama dengan kita, tetapi tidak ada bersama dengan kita. Maka ahli rahmat tadi, tuan-tuan, termasuk bonda Norini, pergi bertemu dengan Allah. Dia kata, wahai Allah, kenapa bonda Azrina? Wahai Allah, kenapa kekanda Amira? Wahai Allah, kenapa bonda Rosniati? Wahai Allah, kenapa bonda Masraha? Kenapa orang-orang yang telah meninggal sebelum aku, mereka tidak bersama dengan aku? Kenapa, wahai Allah? Maka kata Allah, pergilah cari mereka di Hawiyah, di mana tempat berkumpulnya mereka ruh-ruh yang tidak baik. Maka carilah iman dalam hati mereka dan keluarkan mereka daripada tempat itu dan dudukkanlah mereka di dalam syurga bersama denganmu. Masya Allah, tabarakallah. Tuan-tuan, Masya Allah. Keluarlah kita yang dipilih Allah sebagai ahli rahmat. Gilah kita ke Hawiyah. Cari siapa dia? Teman-teman kita dahulu, tuan-tuan, yang selalu ingatkan kita tentang akhirat. Teman-teman kita, tuan-tuan, yang dulu ajak kita ibadah. Teman-teman kita yang selalu ajak baca Quran. Teman-teman kita yang selalu bawa kita baca tadabbur Quran.
Maka kata Allah, kau pergi ambil mereka. Ambillah, carilah sebesar iman dalam dada mereka dan keluarkan mereka dan tempatkanlah mereka di dalam syurgamu. Masya Allah. Tempatkanlah mereka bersama denganmu. Inilah kata ulama, Masya Allah, tabarakallah. Inilah syafaat daripada sahabat-sahabat akhirat. Inilah sahabat-sahabat yang dikatakan mendatangkan kebaikan ketika mana kematian, iaitu sahabat-sahabat yang saleh mengingatkan kepada kita tentang agama. Sebab tu kata Al-Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala, sesungguhnya mereka itu, kalau ada kawan-kawan ataupun kamu mempunyai sahabat yang bila mana kamu melihatnya kamu teringat akhirat. Bila mana kamu melihatnya dia bercakap tentang akhirat, maka peluklah, genggamlah ia, jangan lepaskan, kerana itulah sebaik-baik sahabat. Masya Allah. Sebab itu, kalaulah suatu hari nanti ayah-ayah, ibu-ibu dan dirahmati Allah tak dapat jumpa saya, tak terlihat saya di syurga, tanyalah Allah, di mana saya. Kalau suatu hari nanti tuan-tuan dalam keadaan saya terkontang-kanting disebabkan tidak masuk sebagai ahli rahmat, tanyalah, wahai Allah, di manakah Ustaz Zukri yang mengingatkan kami tentang kebaikan, yang mengingatkan kepada kami tentang amalan. Wahai Allah, kenapa dia tidak bersama dengan kami? Kalau suatu hari saya tidak ada dalam syurga bersama bonda-bonda, tanyalah Allah supaya syafaatkanlah saya, bantulah saya supaya saya dapat masuk ke dalam syurga. Kalau saya tak ada kat dalam syurga, kalau saya hampir diazab dalam neraka, bantulah saya, wahai ibu semua, wahai guru-guruku, wahai bonda-bondaku, tariklah aku, jangan biarkan aku duduk di dalam neraka Allah. Bawalah aku masuk ke dalam syurga bersama dengan kalian semua. Kalau terdengar bahawa Ustaz Zukri tidak ada tempatnya dalam syurga, pohonlah kepada Allah supaya Allah mencabutkan segala kerosakan, kebaikan, keburukan yang ada pada Ustaz, agar dapat dia masuk dalam syurga kami. Perlihatkan kepada Allah tentang kebaikan yang telah dia ajarkan kepada kami agama, agar Ustaz Zaki juga turut masuk kami ke dalam syurgamu. Wallahu a'lam. Ayah-ayah, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah sebahagian hadis yang saya kongsikan pada hari ini, ayah-ayah yang dirahmati Allah. Betapa pertemuan kita ini takkan berakhir sekalipun orang telah meninggal jauh meninggalkan kita. Tetapi pertemuan kita di alam barzah menjadi penyaksian bahawasanya kita berteman dengan orang-orang yang baik, insya-Allah. Wallahu a'lam. Ada persoalan daripada ayah-ayah, ibu-ibu yang nak bertanya? Ada baki 15 minit. Kalau tak ada soalan, saya nak pakat sambung sikit lagi. Kalau ada soalan, silakan bertanya. Wallahu a'lam. Ustaz, Waalaikumsalam. Ya, kekandaku. kalau orang tu dia bukan mukmin, bukan beriman, tak boleh berjumpa lah dekat sana. Tu macam mana tu Ustaz? Amirah, takkan dapat. Sebab dia disibukkan Allah dengan malaikat mungkar dan nakir. Orang yang bukan mukmin, tuan-tuan, orang yang bukan mukmin takkan dapat bertemu dengan ruh orang mukmin. Sebab itu kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kita boleh kata, Ustaz, anak-anak dah besar, dosa mereka tanggung, biarlah mereka pakai ikut apa mereka nak pakai. Pakainya seksi, nampak dadanya, nampak punggungnya. Kita sanggup melihat anak kita duduk dalam neraka? Kita sanggup melihat anak-anak kita di tempat yang teramat seram? Bahkan kita tak mahu anak kita masuk ke dalam sorga? Tuan-tuan, andainya kita ni orang yang baik tetapi tak dididik dengan baik, dengar kuliah seorang-seorang, pergi masjid seorang-seorang, baca Quran seorang-seorang, anak-anak tak diajar, bila meninggal nanti, aku tempat baik. Kenapa anak-anak aku tak tempat baik? Sebab anak-anak kau tak sama amalan dengan kau.
Anak-anak engkau tak sama. Anak-anak engkau hanya engkau buat anak saja. Besarkan anak, bagi pakai minum tempat, tapi kau tak didik mereka dengan agama. Bila tak didik dengan agama, ingat, selangkah nak masuk dalam surga, ditahan Allah. Kenapa? Anak-anak kamu ada dalam neraka. Dia katakan bahawasanya kamu tak pernah tegurnya dengan agama. Kamu tidak pernah amanahkannya dengan agama. Kamu tak pernah didik mereka dengan agama. Masya Allah. Kita ni takkan layak masuk surga. Jangan main-main. Betul ke Ustaz? Betul. Nak masuk surga ditahan. Sebab anak-anak kau ada dalam neraka. Seorang suami, tuan-tuan, nak masuk dalam surga ditahan Allah. Kenapa? Isterinya dalam neraka. Anak-anaknya dalam neraka. Anak-anak perempuannya dalam neraka. Kenapa? Tak didik dengan agama. Rupanya, saat di dunia, suaminya sahaja pergi masjid. Suaminya saja baca Quran. Tak diajak untuk beramal pada anak-anak. Bahkan isterinya tu pakai tudung, tak pakai tudung. Nampak rambut seperti mana Inul. Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya, jangan heran kalau Inul sedang goyang. Allahumma shalli ala Muhammad. Tuan-tuan, biarkan istrinya sedemikian. Masya Allah, tabarakallah. Kenapa? Sebab dia biarkan apa? Isteri dia pakai kainnya, Masya Allah. Macam duyung. Nampak punggung. Lihatlah isteri aku. Masya Allah. Sedangkan dia satu orang. Allah. Isterinya keluar. Wah, melenggang patah-patah. Tuan-tuan. Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Macam mana nak bertemu? Kita nafsi-nafsi. Istilah bahasa Arab panggil nafsi-nafsi. Tuan, nafsi-nafsi. Kita saja baca Quran. Kita saja baca kitab. Kita saja dengar kuliah. Anak-anak tak payahlah. Dah besar pandai-pandai lah. Nak ke anak masuk neraka, kita masuk surga? Na'udzubillah. Nampak? Tuan-tuan dan puan-puan yang terahmati. Tak nak kita. Ustaz nak tanya. Ya, mak. Ni apa? Bila Ustaz cakap macam tu kan. Katalah mak ayah tu orang yang kita nampaklah patuh beriman, insyaAllah. Dan anak-anak agak terbiar. Dan bila anak-anak pula, sekarang ni zaman anak duduk asrama kan, lebih kepada nak didik di rumah tu terlepas pandang lah yang tu. Dan akhirnya masuk kerja, semua terlepas daripada tanggungjawab mak ayah. Yang mungkin berpesan-pesan je. Dan bila keadaan tu berlaku, di barzah maknanya mak ayah katalah diletakkan di kalangan orang mukmin. Di situ masih belum dihisap Ustaz, maknanya di mahsyar nanti baru dihisap yang dipersoal anak, tuntut pada ayah semua tu. Betul. Masya Allah, ya Allah, takutnya. Tapi dekat alam barzah, kalau kita dah meninggal, anak kita meninggal, tapi anak kita bukan golongan orang mukmin, tak bertemu. Tu yang takut tu, ya Allah. Sebab tu takkan bertemu ayah-ayah bunda rahmat ya Allah. Kan dia kata, Ustaz, anak saya duduk asrama. Itu dah tanggungjawab kita. Kita hantar asrama supaya berdikari. Kita hantar anak-anak kita ke asrama supaya berdikari. Sebab suatu hari kita akan pergi. Itu tanggungjawab. Tapi yang salahnya kita hantar anak asrama tapi bukan didik mereka dengan agama. Tuan-tuan, kalau dia tak tinggal, kita tak tinggalkan dia, dia yang tinggalkan kita. Di pondok kecil, di pantai ombak, beralun-alun, berbuih putih. Tuan-tuan. Hak tu kita kata, wahai adikku sayang, jangan menangis, ayah akan pergi. Tuan-tuan. Tak kita pergi, anak-anak kita pergi. Matlamat kita nak bawa, sedangkan Nabi SAW matlamatnya nak bawa umat-umatnya masuk ke surga. Takkan kalau kita nak tengok anak kita masuk neraka, kita masuk ke dalam surga. Sebab tu, wahai ibu-ibuku, wahai bonda-bonda yang ku sayangi, kita tak pernah be a perfect person. Sometimes we want to be a mother. How to be a mother, a best mother. Sometimes we cannot do it. Sometimes we want the best, want to do the best.
to our children, to our daughter. But we must know always Allah can help us. Only Allah can help us. Tuan-tuan. Assalamualaikum Ustaz. Salam, silakan. Macam mana juga pertemuan kita suami isteri? Kalau katakan isteri pergi dulu atau suami pergi dulu, dapat tak kita bertemu di sana nanti? Dapat, Mak. InsyaAllah kalau kita orang-orang baik, Mak. Kita orang baik, Mak. InsyaAllah kita jumpa. Rindu ke abang. Rindu ke abang, madam. Masya Allah. Rindu ke abang. Rindunya ke abang. Boleh tak jumpa? Boleh. Tapi tak ada masalah. InsyaAllah. Jumpa tu boleh. Kalau dah kahwin balik Ustaz, kalau dia kahwin kedua di dunia macam mana? Boleh jumpa juga? Maknanya? Katakanlah suami tu meninggal, lepas tu isteri dia meninggal, suami tu kahwin lagi. Dapat tak dia bertemu dengan isteri dia yang pertama tu? Isteri yang pertama tu dapat bertemu. Sebab bagi orang-orang yang dah meninggal, tidak akan ada sifat-sifat amalan kita. Amalan kita bergantung di antara pertemuan itu semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Bonda Norehan, jangan tanya kahwin dua. Sekarang isu panas. Sekarang isu panas. Jadi orang marah. Jangan tanya kahwin dua. Allahu Akbar. Ustaz. Ustaz, ada lagi sikit Ustaz. Ya, Mak. Sila, Mak. Sebagai anak kan, sedih lah Ustaz topik petang ni, betul saya cakap sebab sepanjang arwah abah ada, mak dengan abah insyaAllah orang yang selalu ingatkan saya. Tapi perjalanan perubahan diri tu berlaku selepas arwah abah tak ada. Kalau boleh lah Ustaz, macam mana? Memanglah benda ni macam tak logik lah juga. Tapi dengan Allah ni tak ada yang mustahil ke Ustaz? Nak minta doa dengan Allah, jangan salahkan abah dengan mak apa-apa pun. Boleh ke? Maksud dia kata mak abah tak ada ni, lepas tu anak-anak jadi lagu tu. Betul lepas arwah abah dah meninggal, baru anak-anak tu berubah, nampak jalan nak menuju Allah tu insyaAllah. Masa arwah abah hidup tu, abah ingatkan tentang kebaikan ni, tapi sikap anak yang masa muda ni kan agak degil kan, agak lebih kepada selesa hidup dengan dunia ni lah. Tapi bila keadaan sekarang abah dah tak ada, perjalanan kita sebagai anak tu kalau boleh tak naklah menuntut mak dengan abah tak didik saya dengan baik kat sana, tak nak sebut benda tu. Boleh ke Ustaz benda tu berlaku? Ya Allah. InsyaAllah, tabarakallah. Terima kasih pada Bonda Azrina yang bertanya, Masya Allah. Bonda Azrina, terima kasih. Sebab perkara ini dia kata Ustaz, dulu waktu muda-muda anak-anak kecil, tegur dah supaya ingat agama. Tapi bila mak ayah tak ada, bila bapa dah tak ada, baru dia buat Ustaz. Apakah jadi? Tanggungjawab kita menasihati. Tanggungjawab kita memberitahu. Setelah itu kata ulama, dosanya akan ditanggung sendiri. Cuma usaha tetap kena ada. Supaya dapat dipertanggungjawabkan di hadapan Allah bahawa perusaha itu sudah kita lakukan untuk dekat dengan agama. Selebihnya, itu adalah hak peribadi sebagai seorang anak. Tidak akan dipersalahkan kita lagi di akhirat sebab kita telah menegur mereka dan ingin dekatkan mereka dengan agama, tapi mereka excuse. Tapi soalan Bonda Azrina tu kata tadi, bayangkan keadaan sedemikian. Bermaksud apa tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah? Keadaan yang dimaksudkan itu bermakna bagaimana keadaan berustaz setelah meninggal baru dia nak buat. Tak apa. Ada orang hidayahnya sedemikian. Janganlah salahkan atas perkara yang berlaku. Ada orang bila mak ayah tak ada, baru saja dia berubah. Sebelum tu tak berubah. Alhamdulillah. Tapi ada lebih teruk. Kalau orang tu mak ayah tak ada, tetap tak berubah. Tapi kalau salah satu mak ayah dah tak ada, dia berubah. Itu tanda satu petunjuk yang baik untuk dia berubah. Senang hati arwah ketika mana meninggal dan senang juga hati arwah saat telah mendidik anaknya dengan agama walaupun tak dapat dilihat. Tetapi setelah kematian, datang pahala berduyun-duyun sebab doa seorang anak. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Terima kasih yang bertanya. InsyaAllah.
Ayah ibu rahmati Allah. Maka pengajaran buat kita satu benda yang perlu kita jadikan sebagai benda dalam kehidupan kita, amal kebaikan kita. Maksudnya inilah yang jadi dalam. Waalaikumsalam. Siapa ni? Nak tanya. Luna Maya ke? Ya, saya. Sila, Mak. Dah nak pukul 6 dah, Mak. Cepat, Mak. Pasar malam baru buka, Mak. Tak ada suara? Tak boleh cakap tu tak sedih. Maya, suara Maya tak dengar ya. Yalah, saya pun sedih lah. Sebab Bonda Nori ni lama tak bagi asam pedas. Kekana Amira tak pernah jemput makan lagi, sedih. Aida boleh ke tanya? Aida boleh ke tanya Aida? Aida Maya. Bonda Ros kebelakangan ni Bonda Ros tak ajak dah saya kawan dengan Abu. Aida nak tanya Bonda ke? Ros buat. Silakan Aida. Saya cuma nak Saya dengar tak? ya, saya daripada tadi duk tunggu. Dengar. Lepas tu hilang. Silakan. Alah, tutup pula. Silakan Aida Maya. Chat. Sebab saya dah sedih ni. Sebab tak dapat kawan dengan Abu. Ada problem kot line Aida Maya tu. Oh, Cikgu Bonda Nur. Bonda Nur dulu cikgu kan? Cikgu pencen. Aida Maya Okey, kau English saya okey ke? tulis kat chat lah. Yes, you have try your best to speak very good. Okey. Tuan Aida, Bonda Aida Maya? Saya problem. Oh, tulis kat chat lah, kat message call. Tulis. Ya, silakan. Saya nak tanya. Yalah, saya nak. Ya. Allah, dia punya soalan. Masya Allah, tabarakallah. Dia kata apa? Masya Allah. Dia kata, Ustaz, kalau kita tak pernah jumpa mak ayah daripada lahir, Allahu Akbar. Kira kita kata tak tahu mak ayah siapa. Bila dapat cari, mak ayah tak nak mengaku anak. Oi! Apa ni laku ni? Bagaimana dosa mak ayah pada anak tu? Tu dia, Masya Allah. Allahu Akbar, Masya Allah. Masya Allah. Pertama, Bonda Maya, terima kasih atas soalan. Yang pertama, kita kena ingat dalam dunia ni, kita ada ujian masing-masing. Bahagian masing-masing. Mungkin seseorang ibu dan ayah tu sukar untuk menerima sebab anak tersebut bukanlah dibesarkan di depan mata. Mungkin sukar. Tetapi ini kata guru kami. Kalau betul kita mempunyai bukti dan proof dan mengatakan DNA kita ada, maka doalah kepada Allah suatu hari Allah buka hati ibu dan ayah kita yang selama ni tak pernah jumpa kita, mudah-mudahan dia terima kita sebagai anak. Maafkan mereka dan jangan salahkan mereka sebab mereka juga insan biasa. Jangan ada sikap dendam dengan mak ayah juga jangan ada sifat dendam dengan anak-anak. Buang sifat tu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan kurniakan hati yang baik kepada mak ayah. Mudah-mudahan tu suatu hari nanti dapat terima semula anaknya walaupun bukan dibesarkan, walaupun status anak tu tidak baik, maka darah tetap mengalir dalam tubuh tu adalah darah daging kita. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang saya buat ada kebaikan. InsyaAllah. Sebab mana? Sebab Allahu Akbar. Dan saya rasa takat tu dulu ya Bonda. Saya pun sedih. Saya nak pergi jumpa Abu ya. Bonda Nur ni tutuplah. Marilah Ustaz. Bonda pun tak boleh baca. Ustaz ni orang sedih buat lawak. Sabar je. Bonda N tu dah lah hati ni ada taman.
Mira. balik tanya. Bawa je Ustaz. Mira tolong tutup Mira. Okey. Aduh, bunda ke tak apa bunda. Sabar biar Mira tutup. Alhamdulillah. Tak apa benda, jangan duk layan. Macam tu. Okey bodoh juga lah bodoh. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Ustaz. Astagfirullahalazim. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan barakah, mudah-mudahan Allah kurniakan limpahan rahmat kepada kita hari ini dengan cerita ziarah ke Alam Barzakh. Ada sedih, ada duka, ada gembira. Terima kasih kepada tim Gemenur Iman, sahabat-sahabat pencinta ilmu yang mengimarahkan kuliah kita hari ini. Sebelum menutup majlis, izinkan saya buat sedikit ibadah Ustaz. Pada pukul 5 petang kuliah, pada pukul 7.50 malam kuliah maghrib bersama Al-Fadhil Ustaz Khairul Fahmi bin Muhammad Anwar. Hari ini live daripada Bumi Mekah insyaAllah. Pada pukul 9 malam kuliah isyak bersama Al-Fadhil Ustaz Abdullah Umar bin Muhammad Saleh. Siapa yang ingin mengaji hari ini pada pukul 9 malam ya, tafsir Al-Quran. Dengan ini saya mewakili Gemenur Iman memohon maaf sekiranya ada sebarang kekurangan dan kesilapan. Yang baik itu datang daripada Allah, yang tidak baik itu dan kelemahan itu datang daripada kami sendiri. Kita tangguh kuliah kita. Ustaz jangan buat lagi Ustaz. Sedih campur gembira. Sebagai nutup majlis ni mohon sekali lagi kepada Ustaz bacakan tasbih. Astagfirullahalazim. Baca tasbih gimana Ustaz? Tutup. Allahil azim asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz.